ia udah kita bersama dan seterusnya kita akan mengikuti dalam segmen Melayu Islam Beraja di mana kita akan memperkatakan mengenai dengan pendidikan balai Brunei hubungannya dengan konsep Melayu Islam Beraja dan alhamdulillah pagi ini kita telah pun menjemput ya seseorang tetamu dengan kita yang merupakan profesor Madia di Akademi Pengajian Brunei dan Fakulti Sastra dan Sains Sosial Universiti Brunei Darussalam. Kita bersama dengan Yang Mulia Profesor Madya Dr. Haji Awang Asbol. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum. Baik, apa khabar Prof? Tari? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, Prof, mungkin dapat di uh, pertama-tama dikongsikan sedikit uh, bagi kita ni. Apa maksud sebenarnya balai itu? Um, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbi wal mursalin wa ala alihi wa al-ma'in. Terlebih dulu saya mengucapkan terima kasih kepada pihak Tep yang telah mengundang saya. Ini kali kedua saya menyertai apa, dalam konteks Melayu Islam Raja. Ya. Jadi balai ini adalah sebahagian daripada kaedah pendidikan Islam dalam masyarakat Brunei. Jadi kalau generasi baru memang banyak yang tidak tahu mengenai balai ini. Iya. Yeah. Tetapi dia banyak uh, pengertian uh, bagi masyarakat Brunei. Uh, satu balai itu kalau kita lihat uh, ia tempat camp store. Tempat mm -hmm. menyimpan peralatan menangkap ikan, mm -hmm. balat, tubuh Satu lagi balai itu uh, juga diartikan sebagai tempat membuat perahu atau memburis atau kadang-kadang dipanggilnya sedayan. Itu juga mm -hmm. yang sebenarnya balai. Yeah. Uh, Kemudian balai ini juga ada satu lagi uh, tempat berehat. Uh, orang berehat. Orang kampung lain misalnya dia dari pagi tolak sudah petang ada satu balai tempat dia orang duduk-duduk. Uh, kata uh -huh. orang masa ini, kita kena lipak uh, yeah. <laughs> uh, itu sebahagian daripada pengertian balai. Uh, balai yang saya akan bincangkan ini adalah balai itu juga diartikan sebagai tempat menyampaikan pendidikan Islam. Nah. Uh, yang dulunya balai ini macam stor apa itu, tapi bila kita kaitkan dengan pendidikan, dia adalah satu sistem pendidikan tempat uh, menyampaikan pendidikan Islam. Yeah. Uh, Ya, Baik, Itu ya. antara sedikit pengongsian bersama dengan Prof kita uh -huh. di Pendidikan Balai Apa sebetulnya maksud balai itu ya? dan ya. semoga dapat ketani hadam dan juga mengerti apa maksudnya Di mana ianya ada hubungan dengan konsep Melayu Islam Raja dan untuk seterusnya, ya. Ya, seterusnya Prof mungkin boleh berkongsi kepada penonton kita bagaimana balai boleh menjadi salah satu uh, institusi pendidikan Islam Bagi masyarakat Brunei sendiri Uh, kalau kita melihat uh, kedatangan pengaruh Islam uh -huh. uh, yang dikatakan telah berkembang luas apabila orang-orang Batatar yeah. uh, memeluk agama Islam uh, pada tahun 1968. Uh, jadi, mubalik-mubalik Arab yang datang ke Brunei, mereka perlu menyediakan satu media pendidikan uh -huh. bagi membolehkan orang Brunei uh, mendapat pendidikan itu, dapat uh -huh. menghayati, mengukuhkan akidahnya. Jadi pada awalnya memanglah pendidikan Islam itu disampaikan di rumah. Lepas itu di surau, masjid dan istana juga sebenarnya tempat uh, pendidikan Islam itu disampaikan. Mm -hmm. Mm -hmm. Tetapi uh, pada satu ketika uh, dampaknya pelajar-pelajar yang datang belajar ke rumah ulama ataupun menteri-menteri agama itu semakin ramai. Jadi dia perlu mendirikan sebuah balai dekat rumahnya mm -hmm. supaya dia lebih selesa menyampaikan pendidikan itu. Jadi itulah uh, yang sebenarnya punca awal bagaimana balai yang pernahnya dulu sebagai store apa itu uh, sebahagian daripadanya telah uh, menjadi tempat pendidikan Islam itu sendiri. Dia sebagai satu institusi Islam mm -hmm. uh, yang memainkan peranan untuk menyebarkan Islam itu sendiri. Mm -hmm. Bahkan ada uh, sebahagian ulama uh, seperti mm -hmm. ketip Abdullah Rajap Hassan Widi itu dia balai itu digunakannya juga tempat pejabat dia. Mm -hmm. nah, di sana dia mengajar, di sana juga tempat pejabat dia Sebab dia ini adalah seorang menteri agama yang berhubung dengan istana Berhubung dengan pentadbiran kampung Jadi dia menggunakan balai itu sebagai tempat dia bukan sahaja mengajar Tetapi juga uh, tempat pejabat dia Jadi itulah yang sebenarnya punca sebenarnya awal Bagaimana pendidikan balai itu telah wujud Dan dia telah wujud bukan hanya di kampung Rompigai, di Sabah Uh, jadi ada ulama-ulama seperti kadi Besar, kadi Muhammad uh, Tuan Imam Majid Mukti uh, Yang belum tinggal dia juga mengadakan Sistem pendidikan balai uh -huh. uh, Dan balai ini biasanya uh, Ada pelajarannya terbagi kepada dua Satu uh -huh. yang boleh membaca dan satu yang Tidak boleh membaca uh -huh. Tapi yang selalunya yang boleh membaca Menulis ini Inilah orang yang akan menjadi guru agama, Akan dilantik sebagai kadi uh -huh. Dan mereka biasanya menggunakan kitab-kitab yang datang daripada Nusantara ini seperti Sahih al-Mustadin, Mustad al Bardin, kitab perkunan itu adalah kitab-kitab yang dipakai oleh ulama-ulama uh, atau guru-guru agama -guru, uh, menyampaikan ajaran mereka semasa di Balai itu. Jadi mm -hmm. mungkin boleh dijelaskan lagi adakah uh, jua setiap ulama mempunyai balainya tersendiri ataupun ianya tertumpu jua ke, hanya kepada ulama-ulama yang uh, yang uh, apa yang biasa Gama, ya. yang sebenarnya tidak semua ulama yang uh, mempunyai balai ah. uh, dia hanya mengajar di rumah macam mm. salah seorang itu uh, dia, Tuan Imam Mahdi Abdul Rahman Sarudin dia tidak punya balai mm. tidak semua ulama-ulama itu mempunyai balai yeah. mm. artinya dia kadang-kadang satu lagi keunikan diorang ini ada sebagian ulama ini dia bukan hanya mengajar di rumah tetapi ada yang ia datang sendiri ke, ke rumah orang untuk mengajar mm. uh, dia mengajar apa ini, uh, uh, dikayuhkan boleh uh, pelajar-pelajarnya. Satu lagi yang saya, satu kita harus ingat konsep balai ini dia bukan material. Ia ya. uh, uh, uh. tidak ada bayaran, tidak ada apa. Ia hanya tergantung kepada sumbangan para pelajar itu. Uh. Malah masa dia dibina pun, uh, ia kebanyakannya disumbangkan oleh para pelajar itu sendiri yang membinakan uh. balai itu. Itu uh. yang kita lihat bagaimana uh, konsep uh, menghormati guru pada masa itu dan juga konsep tolong menolong. Diorang uh, amat Amat prihatin terhadap guru mereka dan guru ini pun mengajar sebenarnya dia tidak bukan kerana material tapi kerana semata-mata kerana Allah Taala itu. Masya Allah ya. Jadi uh, Prof. Tadi ada profe, uh, menyebut mengenai dengan ulam ulama-ulama Brunei. Jadi mungkin boleh dikongsi mengenai dengan kaedah pengajaran. Uh, dia sebenarnya di balai tidak ada kursi, tidak hmm. ada kursi. Jadi dia duduk di duduk lantai. Di lantai. Oh. Uh, jadi duduk uh, guru itu duduk sebelah. Tepi, uh -huh. kemudian dia akan dikelilingi oleh para pelajar. Seperti bulatan? Lah, ah, bulatan. Oh. Ah. Jadi cara guru itu yang akan oh, membacakan kitab itu dan ah. memberikan penjelasan kepada pelajar dan akan menyoal balik kemudian dia akan oh. menjelaskan benda itu. Oh, hmm. iya, iya. itu Jadi ada itu dua hal. Itu teknik atau ya? kaedah dia menyampaikan pelajaran itu. Kaedah, kaedah biasa lah, ya, kaedah biasa, yang dahulu ya. yang ya, dia ajarkan. Uh -huh. uh, itu antara caranya yang telah pun dikongsikan. Dan juga mungkin dapat uh, Profesor kongsikan sedikit Hubung kaitnya dengan uh, konsep Melayu Islam Beraja. Uh, yang sebenarnya uh, bila orang melihat uh, apa namanya konsep Melayu Islam Beraja ini adalah cara lebih besar namun jualor. Hmm. Jadi saya cuba melihat ada beberapa aspek uh, dalam kehidupan atau budaya orang Brunei ini ada yang boleh memberikan pengukuhan kepada konsep Melayu Islam Beraja itu sendiri. Hmm. Hmm. Jadi bila saya melihat balai itu adalah sebahagian daripada cara bagaimana konsep Melayu Islam Beraja itu dikukuhkan. Uh, pertama sekali kalau kita lihat dari segi Melayunya itu, Melayu. Eh? Melayu kita lihat yang mengajar itu orang Melayu. Mm -hmm. Menggunakan kitab-kitab Melayu mm -hmm. dan menggunakan tulisan Jawi. Yeah. Jadi ini saya lihat ia sebagai daripada sebahagian daripada pengukuhan Melayu itu sendiri dalam konsep mm -hmm. Melayu Islam Beraja. Yeah. Sementara kalau kita lihat Islam pula, Islam, yeah. memang pelajaran itu pelajaran mengenai dengan uh, Islam. Islam itu sendiri. Mm -hmm. Dan dia telah melahirkan ramai ulama-ulama uh, yang kemudiannya mereka ini berperanan menyebarkan agama Islam itu di kalangan masyarakat Brunei. Itu yang saya lihat Islam itu bagaimana kukuh dalam konsep Melayu Islam Raja. Sementara Raja pula, kalau kita lihat Raja tidak pernah melarang. Tidak pernah, uh, malah dia yang sebenarnya mendukung supaya pendidikan balai ini terus dilaksanakan kerana terbukti bahawa kemuliaan balai-balai itu dikendalikan oleh menteri-menteri uh, agama -menteri itu sendiri jadi hmm. tidak ada larangan jadi raja sentiasa memberikan sokongan hmm. kemudian kalau kita lihat lagi dari segi keseluruhan, keseluruhan melayu konsep Malaysia Melayu dengan balai itu saya melihat balai itu boleh dikatakan sebagai satu media perpaduan masyarakat kerana kalau kita lihat terutama sekali pada bulan Ramadan, kita bulan Ramadan pada masa ini yeah. kalau balai itu selalu mengadakan majlis-majlis terus dalam pukul 5, pukul 4 lalu Orang-orang keliling rumah itu akan datang mm -hmm. Dan menyumbangkan uh, Makanan, juadah yeah, Untuk orang-orang ya. yang itu. situ yeah. Saya melihat ia sebagai satu media Daripada yeah. perpaduan itu Betul. Dan harus juga diingat bahawa Balai itu bukan hanya Mengajar tentang Islam Tetapi dia juga budaya mm -hmm. Kerana di balai Ada sebagian balai itu yang Mengajarkan mengenai pukulan adrah mm -hmm. Adrah itu saya lihat itu satu Daripada budaya dalam yeah. konteks konsep Melayu Islam mereka. Betul. Ya, ha. Ya, jadi selain daripada barang itu digunakan untuk kita ni melakukan apa amal ibadah, ya. ya. juga digunakan berbagai aktiviti, aktiviti. ya Prof. Ya, ya, ya. Alhamdulillah dan ini masih lagi dilanjutkan rasa-rasanya ketika ini ya. Aduh, macam mana? Ha. Boleh boleh sudah tidak ada. Tidak ada, lagi. Oh. tidak ada. Dan juga mungkin sebenarnya yang yang ingin kami tanyakan ataupun yang diminta untuk penjelasan mm -mm. adakah eh uh, bandai ini bermula daripada Sultan Brunei pertama ataupun ianyanya uh, sekitar baru-baru ini saja. Uh, bila saya menyelidiki tentang bandai ini, uh, mm -hmm. saya saya baca sumber apa namanya Spanyol yang terjemahkan dalam bahasa Inggeris memang tidak ada jelas mengenai ya. kewujudan balai ya. tetapi pada abad ke-16 bila orang-orang Brunei menyebarkan Islam di kawasan Filipin Mindanao ada satu laporan daripada Spanyol ya. itu mengatakan uh, mereka telah mendirikan madrasah dan mengajarkan ya. Quran. Ya. Jadi saya beranggapan bahawa madrasah ini sama ada dia dalam bentuk balai atau dalam bentuk sekolah itu tidak jelas. Ya. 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 Tetapi uh, pada akhir abad ke-19 di zaman pemerintahan Sultan Abdul Mumin, Sultan Hashim sudah nampak ada beberapa orang ulama, menteri-menteri agama yang mendirikan balai pada masa itu. Itu baru nampak sedikit bagaimana adanya pendidikan balai pada masa itu. Sehingga lagi berterusan sampai uh, sebelum perang masih ada lagi ulama-ulama uh, yang uh, menggunakan balai sebagai media menyampaikan pendidikan itu sendiri. Yeah. Baik Prof, mungkin juga dapat dijelaskan uh, balai dan juga sekolah. Rasa-rasanya ianya hampir sama, hmm. tapi uh, mungkin apa yang membuatkan ianya perbezaan antara sekolah dan juga balai? Uh, kita harus lihat uh, balai ini kalau dalam pengertian pendidikan, ia dianggap sebagai uh, pendidikan tidak formal, oh. kerana dia bukan dikendalikan oleh kerjaan, dia oh. hanya dikendalikan oleh orang persendirian. sendiri. Yeah. Kemudian dia bukan ada sistem takbiran, kedatangan, apa itu ini. Lebih kepada sukarela. datuk ah, datang, datang, ah, datang ah. atau tidak itu itu ia, ia punya ah, arahannya. Dan kita kalau kita lihat uh, balai dengan Brunei dengan di Indonesia, Indonesia itu sama dengan konsep pondok. Kalau di Indonesia ya, eksentren, ah. itu, itu ada persoalannya. Jadi Prof, ya, um, tadi dia mengatakan tadi uh, balai titik lagi ada. Ya? Ya, ya. Jadi apa yang menyebabkan pendidikan balai tidak dapat berterusan wujud dalam masyarakat Brunei? Ah, ya. Uh, jadi uh, kalau kita banding dengan uh, di Indonesia pesantren masih wujud Pundok mm -hmm. uh, masih wujud, di Kelantan, di Kedah masih yeah, ada uh, Lagi uh, yang konsep balai itu Tapi kita nampaknya di Brunei uh, Pendidikan balai sudah tiada lagi mm -hmm. Saya melihat balai itu uh, Ia terhapus Pertama sekali adalah kedatangan pentadbiran Resident British itu sendiri mm -hmm. Yang bermula pada 1996 itu Telah membawa banyak pemodanan mm -hmm. Ia telah membawa sekolah jadi bila ada sekolah, tahun 1956 ya. ada sekolah agama, mm -hmm. jadi saya rasa inilah uh, memberi efek kepada pendidikan balai Betul. itu sendiri yeah. sehingga dia tidak dapat diteruskan. Mm -hmm. Kemudian kalau kita lihat juga balai ini generasi uh, selepas menteri-menteri agama itu sendiri, misalnya kalau dia punya keturunan, uh, berperanan sebagai ulama, dia tidak meneruskan lagi mengenai konsep balai itu sendiri. Betul. Uh, kemudian kalau kita lihat juga balai ini, ya kalau kita lihat dia kebanyakannya belajar itu orang-orang dewasa. Tetapi oh, okay. bila di sekolah uh, lebih kepada pendidikan kepada generasi muda, dia mm, tidak lagi itu. melibatkan orang, -orang dewasa. Mm, mm, jadi, mm. jadi dengan sendirinya balai itu telah uh, terhapus. Mm, mm. Tetapi walaupun dia sudah tidak ada, kita jangan lupa dia sebenarnya banyak menyumbang kepada perkembangan Islam sebelum ada sekolah. Ya, ya. Jadi itulah, dan, ya, ya Jadi itu ya jadi itu adalah antara apa um, penyebab kenapa pendidikan balai tidak dapat berterusan wujud dalam masyarakat Brunei. Ya dan juga mungkin ya Prof, uh, mungkin ianya disebabkan kita berpegang teguh dengan agar, ajaran agama Islam. Ya, ya. Sudah pun kita ni kenal pasti ya, ya. uh, ajaran-ajarannya ya, dan ya, juga ya. mungkin uh, balai tersebut dikhuatiri uh, mungkin ada menyimpang sedikit ya, ya. kalau ada ajaran tersebut di negara Brunei Darussalam ya. Bagaimana ya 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 tetapi uh, balai sebenarnya kalau menurut kajian Allahyarham Profesor Syed yeah. dia mengatakan dia lebih kepada ajaran Ahli Sunnah Wal Jamaah. Mm -hmm. Tidak ada ajaran lain. Sebab yeah. yeah. kitab-kitab yang dipakai itu memang kitab Nusantara yeah. Yeah. dan pengarang-pengarangnya memang orang-orang yang mahir dalam ahli sunnah wal jamaah itu sendiri. Ya. Baik Prof ya, ya, untuk kesimpulannya mungkin ada kesimpulan Prof sendiri mengenai dengan tajuk ini? Uh, jadi saya melihat uh, pendidikan balai adalah sebahagian daripada budaya dalam budaya, hmm. dan budaya pendidikan yang memberikan sokongan hmm. uh, ataupun mengukuhkan konsep Melayu Islam Beraja itu sebelum ada pendidikan agama itu sendiri yang secara formal itu. Ya. Uh, jadi kita harus melihat walaupun ia sudah tidak ada tetapi sebenarnya dia banyak menyumbang kepada betul. perkembangan Islam dan pengukuhan akidah Islam masyarakat Brunei. Yeah. Ini jasa yang juga kita harus lihat ya, sebagai warisan kita. Warisan harus kita ingat juga bagaimana mereka ini sebenarnya betul. memainkan peranan penting dan seterusnya menyokong kepada pengukuhan konsep Malaysia dan Perancis itu sendiri betul. Ya, alhamdulillah. alhamdulillah. Ya udah itu dia saja kita ikuti bersama mengenai dengan pendidikan Balai Brunei, hubungannya dengan konsep Melayu Islam Beraja dan hmm. banyak sebetulnya yang mara lah, info-info dapat kita ini ketahui betul. bersama di mana barang ini digunakan untuk kita ni kalau dulu untuk menyebarkan mengenai agama Islam ya. ya, ya. Prof untuk kita ni belajar lebih mendalam lagi dalam apa ilmu agama ya. Alhamdulillah dan ini telah pun diajarkan oleh ulama-ulama uh, Brunei yang memang cukup pakar dan juga bertauhid ya. Betul, ya? hmm. dan juga ini sedikit sebanyak telah pun kita ketahui sejarah negara Brunei Darussalam dengan hanya pengetahuan pendidikan balai negara Brunei Darussalam dan apa hubungannya dengan konsep Melayu Islam Berajam kita mengenali negara kita ini sendiri akan perjalanan zaman berzaman perubahannya yang ada dan sudah tentunya pengetahuan sedemikian membuatkan kita semakin cintakan negara kita ini dan juga betapa pentingnya konsep berkenaan Melayu Islam Beraja sentiasa ada di negara Brunei Darussalam walaupun uh, perubahan zaman ataupun perubahan teknologi uh, telah memakan diri kita ni namun kita masih ada uh, hati tersebut iaitu mengenai konsep Melayu Islam Peraja tersebut. Walau di mana jua anda berada insya-Allah akan orang menampakkan bahawa Melayu dan juga Islam itu uh, ada di negara Brunei Darussalam dan, dan juga di bawah uh, naungan beraja, Raja kita yang yeah. dikasihi. Baik, yeah. kita ucapkan terima kasih kepada narasumber kita, right. iaitu Yang Mulia uh, Profesor Madia di Akademi Pengajian Brunei dan Fakulti Sastra dan Sains Sosial UBD, iaitu yeah. Yang Mulia uh, Profesor Madia, Dr Haji Awang Asbul bin Haji Mail, kerana berkesediaan yeah. yeah. Profesor. Ya. Terima ya. kasih Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ya, Alhamdulillah, sudah kita telah berada dalam segmen Melayu ya. Islam Beraja dan nanti akan kita ikuti bersama uh, selepas kita mengikuti berita kita akan mengikuti uh, ceramah Uh, Ramadan bulan mulia di mana kita akan menyentuh mengenai dengan bagaimana untuk istiqamah. Jadi mm -hmm. banyak sebetulnya tajuk-tajuk uh, yang telah pun kita bawakan. sepanjang kita berada uh, di bulan Ramadan ini sejak pada hari pertama di bulan Ramadan kita telah pun membawakan berbagai tajuk dalam segmen Ramadan bulan mulia iaitu antaranya sahaja adalah mengenai dengan uh, menunaikan kewajipan kita iaitu menunaikan zakat fitrah. Betul. akibat kita ni meninggalkan puasa di bulan Ramadan dan juga bagaimana untuk kita ni kekal apa istiqamah itu nanti akan kita bawakan nanti di jam 9.40 selepas kita mengikuti berita jam 9 pagi dan alhamdulillah kita akan mengakhiri bulan Ramadan ini dengan hmm. ketenteraman keceriaan malah juga dengan didikan tarbiah kita di kehidupan kita di bulan Ramadan ini agar kita bertemu insyaallah di bulan ya. Ramadan yang akan datang dengan semangat yang baru lagi dan mungkin dalam Abulan ini pelbagai ujian dugaan yang mendatang kepada diri kita ini. Namun jangan auda pernah berhenti daripada apa yang auda usahakan, terutama sekali mungkin sebagai peniaga-peniaga uh, kita uh -huh. ini, di mana langkah auda sudah semakin jauh. Jadi auda janganlah terus menyerah dan teruskan perjalanan anda. Insya Allah akan ada juga sinar di hadapan ya alhamdulillah dan nanti pada uh, pada 12 Mei nanti adalah uh -huh. um, rukiah anak bulan ya Syawal di uh, kita ni akan melakukan rukiah anak bulan Syawal pada 12 Mei uh, 2021 bersamaan dengan 29 Ramadan uh, 1442 Hijrah jadi sekiranya uh, nampak kita ni akan berhari raya pada 13 Mei sekiranya tidak kita akan berhari raya pada 14 Mei apa pun dalam kita ni uh, dan kegembiraan kita ni untuk menyambut bulan Ramadan bulan Syawal, jangan kita lupa untuk kita ni melebihkan lagi amal ibadah kita uh -huh. di penghujung ataupun di akhir, -akhir bulan Ramadhan ini dengan kita ni tingkatkan lagi ketakwaan kita dan keimanan kita dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan di sepanjang bulan Ramadhan ini akan membawa seribu makna dan Betul. juga dapat dapat menggandakan lagi pahala kita di bulan Ramadan ini. Baik, jaga iman kita, jaga takwa kita, jaga keselamatan awda, kesihatan dan juga kebersihan awda. Semoga ketenteraman bersama dengan ahli keluarga kita akan sentiasa tertunai jua. Andainya kita ingat perkara-perkara tersebut. Dan ada untuk pertemuan kita di hari ini, insya Allah akan dikongsikan nanti ya beberapa informasi, insya Allah. Namun sebelum itu kita akan berehat seketika kembali kita selepas ini.